Pon. Halo. Dadah. Pon dadah. Dadah tuh mana tadi bisa dadah. Dadah, kiss bye. Dadah. Kiss bye. Muah. Dadah. Bunda. Dadah. Sayang. Dadah. Depon. Mama. Depon. Mami. Sayang. Dadah. Bunda. Abi. Bi. Asem. Manis. Asem. Ulam. Asem. Dadah. Mama. Mama. Mama di mana? Di warung. Jatuh. Siapa yang jatuh? Jatuh. Siapa yang jatuh? Apa? Dadah. Dadah. Kiss bye. Muah muah muah. Giginya ini gigi Devon. Bagus kan? Udah. Kiss bye. Dadah. Kiss bye. Dadah. Bunda. Dadah. Bunda. Abi. Abi. Enggak boleh gitu dong. Dadah.